Tada. Cantik kan? Ha, Fidi cakap dah lawa kan? Ha, lawa kan? Ha, okey. So itu saja guys. Ha, jadi itulah nak buat macam mana. Dia cantik dah cantik, lawa dah lawa. Ha, mana tadi? Saya dah tunjuk tadi. Host, you. Alah, enggak kelihatan. Aku enggak link. Hei! Enggak ada ke? Ada! Ada! Ada ini! Kalian lihat di mana enggak ada? Ada ini! Siapa tak nampak tak lama lagi, itulah. Eh kalian, benar lah gak nampak guys. Jangan bilang gak nampak. Gak lama nanti. Tadi kan udah di-spill. Biru-biru, yeah. Nampak tau. Oh, ha. Tak nampak lah. Cepatlah nak mandi dulu. Sobor lah kok. Okey, lagi sekali, okey? Tengok betul-betul. Satu. Dua. Tiga. Tada! Enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Nah, nampak. Ha. Cantik kan? Cantik kan? Ha. Cakep. Cakep. Cantik banget. Ini semua tukar. Ni lah. Satu, dua, tiga. Tada! Kat sini dah ada tulis Merpati terpaling subscriber. Nampak? Ha, cantik. Dan dia ada lampu. Pop. Kita tutup lampu jap. Wow, biru-biru, biru-biru, biru-biru. Bilu-bilu, bilu-bilu. Apa tu? Nanti kan. Bilu-bilu. Wah, ini dah dia guys. Hadiah dia. Ta-da. Hafiz Along. Pemenangnya adalah Hafiz Along. Pemenangnya adalah Hafiz Along. Nampak? Hafiz Along. Ya. Wow, cantiknya. Cantik-cantiklah. Apalah. Saya simpan sendiri je lah guys. Saya simpan sendiri je lah guys, eh. What should I do?
Simpan kat meja work. Meja work tu penuh lah guys. Okay guys, saya nak tanya kalian sini. Okay, you guys semua yang ada dekat sini. Okay, saya nak tanya, ada yang minat tak tudung ni? Hafiz Along punya tudung yang keluaran special edition yang ini, warna kereta saya. Cantik kan? Dia warna combine bawal, combine grey, white and cool. Kalau ramai minat, saya nak open order. Combination grey, white and cool. Combination grey and gold. Ya nah, cantik kan? Cantik kan kami ni kan? Okay, saya lipat tu dua. Sebab you guys boleh lah pakai warna grey satu, you guys boleh pakai warna black satu. So dia ada dua warna, white satu, black satu. Which is you want to use the black one dekat sini. So dia jadi macam ni. Wow, cantik kan? Lawa mak tudung habis semua. Lawa guys. Wow, cantik sangat. Macam nak style-style sikit. Setara pin lah guys. Kalau tak saya boleh pakai betul-betul. Ini setara pin. Wah, bujang manalah ada pin kat Zidah woi. Inilah buat mak-mak pergi pasar macam ni. Macam nak SMA kan? Nampak? Nampak kan? Is rasa lighting kurang perform. Oh my god, clubbing pula. Jangan clubbing. Jangan clubbing. Cantik kan? Nak pakai tudung pergi clubbing. Tu sendal spek dekat atas ni macam ni. Nampak. Widih, keren. Keren banget deh. Nampak. Cantik, nampak. Cantik tak kak? Kak cantik ke? Cantik ke? Masuklah beg kuning. Nantilah dia kena produk dulu. Cantik. Kalau banyak permintaan, saya produk. Saya buat tu kita jual. Okay, kain dia kain sejuk. Okay, kain sejuk. Kain dia tak tebal. Dia macam bukan katun, dia macam kain apa lah. Kain ni kat Indonesia guys. Tu tepi dia, potongan dia macam ni. Okay, so dia sedapnya wangi. Okay, kalau lelaki pun boleh pakai. Kalau si siapa tu, Jason nak pakai kan, boleh. Siapa cakap lelaki tak boleh pakai? Boleh. Kita buat dia ni, bukan dia buat kita. Kalau lelaki nak pakai, janganlah pakai tudung. Awak gulung macam ni, saya cakap okay. Gulung sampai kat hujung ni. Nampak tu. Kan ada logo HA tu. Nampak kan? Sah, pendekar lah adik.
macam ni. Oh, pendekar tadi. Jadi pendekar macam saya ni. Tak expert. Tu kan, tapi guru lah macam cantik sikit. Lepas tu pakai macam ni spek. Oh, keren. Hello guys. Tapi tak sesuai lah. Dia kan tudung. Ni setawan ke siapa dia? Nanti kat mana? Afi produksi dulu, okay? Afi produksi dulu. Barang dah ada, baru list, okay? Nanti dulu. Nanti Afi kabarin. Jangan list dulu. Takut gak bisa produksi. Afi produksi dulu. Barang dah ada, baru di list, okay? Afi kabarin. InsyaAllah bulan, tengoklah bulan 9, insyaAllah. InsyaAllah Hafiz kat Bali. Okay. Dekat Malaysia, beli dekat buku kuning je. Okay, Hafiz kata dalam buku kuning. Hafiz punya dekat Indonesia, nanti Hafiz akan aturkan team dekat sana yang akan gerakkan buku kuning. Okay, nanti kita ada management untuk Indonesia. Untuk di Taiwan dan juga Hong Kong, Singapura, nanti boleh wakilkan satu orang. Nanti saya akan wakilkan satu orang. Warnanya cocok pakai sama jersey. Yes! Kecar! And jersey ni, lepas tu make up Afi sikit. Love pokoknya kak. Memang fikiran harganya lah kak. Murah-murah aja kak. Afi mana boleh jual mahal-mahal kat kakak. Ya, jual murah-murah je. Harga mampu milik kak ya. Bukan harga mall, okay. Yang penting bukan harga mall. Macam tu. Kualitas mall tapi bukan harga mall. Macam tu. Harga keluarga. Yes, harga keluarga. Okay, video murah-murah je. Okay. Tapi okay je kak. Dapat untung minum-minum kopi pun okay je. Tak payah banyak-banyak. Dapat untung minum-minum kopi pun dah okay dah. Nanti Afi kabarin, okay? Hei kesani, mengalirlah di kau, menjadi rasa pelikat belinggu pukumu. Harum bera bekat berdiri tak ketabung. Bagai tu kan bagai kan last night I'm below you. Yeah. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding ding ding. Long. Ya, saya. Kenapa? Satu warna ke bang? Satu warna je. Ada dua warna. Tapi Hafiz nak jual yang ini. Pokoknya ini kan warna eksklusif Hafiz. Warna eksklusif Hafiz. So, saya dapat jual yang ini je.
Jadi cantik. Iyalah, mestilah cantik sayang. Of course. Excuse me. What are you talking about? Apa? Bedak saya. Saya pakai bedak saya, biarlah. Ya, ni bedak saya. I haven't ordered it, so okay. Never mind. Saya concern ni, hoi, jangan. Tak boleh live dekat handphone, guys. Saya tak sambung saya punya songkat. Bateri tak ada. Sekejap saya bergun. Cintaku, sayangku, aku ingat selalu. Semoga tak merestumu. Dahulu engkau dari kau perlu membuat ku menanti. Jikalau engkau tak lagi cinta, mengapa kini engkau berubah? Manakah janji akan setia menanti. Jap, eh.
Hello. Teman-teman, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dihormati, yang dikasihi, yang disayangi. Jadi, teman-teman semua yang ada di sini. Kesetih, thank you. Terima kasih kesetih, semoga dilipatkan rezeki selalu. Suara saya dengar tak? Suara saya dengar tak? Yang ketawa-ketawa ni dengar tak? Dengar? Macam mana boleh dengar? Saya dah mute dah. Beli. Sangat pelik. Test. Time, it is time to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I'll be there. I'll be there. Love, your brother's full of
today guys, I still loving you baby. Jadi kalau kalian berminat dengan nyanyian tersebut, kalian bisa antar undian dengan mengetik WL di bawah itu sebagai tanda undian anda. Jadi teman-teman semua yang berada di sini, jangan lupa untuk tekan love orange yang berada di dekat atas tu. Jadi Grants give us message. Best message. Aku tak nak nyanyi dah. Terkentut jap. Keren. Ini tak pakai mixer eh. Ini pakai songkat. Jadi suaranya agak sedikit. Yeah, you know what. Penatlah nak undi. Alamak, nak undi pun penat. Susah lah awak macam ni. Nak undi pun penat, susah. Terima kasih.
Tananananan. Nivea Men Deep Mud Foam has the power of charcoal and 5x action. Absorbs oil and dirt for 8-hour oil control. Liane, pingin ku si J.
sejak game tu taklah dia kerja besok. Dia kalau dia kerja dia tak main game. Dipetik segan. Nasib Wan, thank you Wan. Wan Bajo nama dia sekarang. Hey Wan Promo. Wan Promo nama dia sekarang guys. Kalau tanya Wan apa? Wan Promo guys. Wan apa guys? Wan Promo. Matu suam gusti umari
Saya tak tahu lagu tu kat Septi. I don't know that song. Lagu lain kat Septi. Tak buka aircon panas. Buka aircon blue. Lampu besar kan. Pernah sesayang itu
Nah, tu kan. Betul sih dulu guys. Nafas sus. Itulah pasal. Nak lagu penjaga hati, boleh penjaga hati lagu siapa dia? Mau pernah nyanyi lagu ni ke? Tersadaku tembang tembang wanita rupawan yang sadar dia seorang tiada lain tidak hanya dia dia buat ku nyaman. Okay guys, bateri kita tinggal 5 lagi 1%. Udah tinggal 1%. Jadi Afi pamitan dulu sebelum dia mampus. Okay.
By the way, terima kasih ya semua yang udah berkongsi rezeki dengan Hafiz, yang dah tap-tap layar, yang dah share-share, yang dah komen-komentar. Pokoknya aku doakan buat semua, semoga dilancarkan rezekinya selalu, dipermudahkan segala urusan dunia akhirat, dan diberi kesehatan yang baik itu semua sebelum dia mampus. Baik, habis pemirsa dulu, okay? Terima kasih banyak-banyak. Salam rindu, salam sayang dapat saya selalu. Jangan lupa untuk semua jaga mata, jaga hati, jaga diri. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa je. Masih. Biasa je. Masih. Biasa je.